Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa bermotivasi tinggi dalam mengharungi zaman pembelajaran anda. Nama cikgu, Cikgu C. Cikgu mengajar di SNK Taman Desa, Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang jirin dalam alam. Murid-murid dah sedia? Jom, mari kita teruskan pembelajaran kita hari ini. Wah, wanginya bau kopi ini dan sedap rasanya. Tahukah murid-murid, sebenarnya kopi juga merupakan suatu jirin. Dan begitu juga dengan bau yang dihasilkan kopi, juga merupakan jirin. Apakah itu jirin? Apakah yang menentukan sama ada benda itu jirin atau bukan? Murid-murid berminat untuk mengetahuinya lebih lanjut? Sebelum itu, jom kita lihat standard pembelajaran kita hari ini. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Pertama, murid-murid seharusnya dapat menyatakan bahawa hampir semua benda wujud dalam alam ialah jirin. Kedua, membuktikan bahawa benda hidup dan bukan hidup mempunyai jisim dan memenuhi luar. Ketiga, membezakan sifat kimia dan sifat fizikal suatu bahan itu. Akhir sekali, mengelaskan bahan daripada pelbagai ciri. Hampir semua benda dalam sekeliling kita merupakan jirin. Contohnya pokok bunga, haiwan, buah-buahan, sayur-sayuran, pasir, batu, udara dan lain-lain lagi merupakan jirin. Hanya sekelintir adalah bukan jirin. Apakah jirin? Bagaimana kita mengenaskan suatu benda itu jirin atau bukan jirin? Sebenarnya, terdapat dua syarat yang menentukan sama ada objek itu adalah jirin atau bukan. Tahukah murid-murid dua syarat tersebut? Ya, syarat pertama untuk jirin ialah suatu bah benda itu mempunyai jisim. Syarat kedua, ia memenuhi luang. Mari kita lihat syarat yang pertama dulu, iaitu mempunyai jisim. Apakah unit untuk mengukur jisim dan apakah alat yang boleh digunakan untuk mengukur jisim? Unit untuk jisim ialah kilogram dan kita boleh menggunakan penimbang biasa, penimbang elektronik atau neraca tuas yang terdapat di dalam makmal sains. Jadi erti kata lain, asalkan kita boleh mendapat ukuran jisim untuk sesuatu bahan, maka bahan itu boleh dikatakan mempunyai jisim. Kita tidak menggunakan istilah berat, kerana berat dalam sains menggunakan unit Newton dan berat juga dipengaruhi oleh daya tarikan graviti. Jadi murid-murid harus berhati-hati kerana jisim menggunakan unit kilogram manakala berat menggunakan unit Newton. Syarat pertama untuk dikategorikan sebagai jisim adalah mempunyai jisim dan unitnya ialah kilogram. Mari kita buat sedikit uji kaji tentang syarat pertama iaitu jirin mempunyai jisim. Murid-murid nampak tak bahan-bahan yang berada di atas meja? Boleh namakan semua bahan tersebut? Ya, kita ada oren, kita ada apple, batu, kita ada bika, pasir, air sangkut, air minuman. Okey, sekarang cikgu akan mengukur jisim bahan-bahan ini menggunakan penimbang dan neraca tuas. Mula-mula, cikgu akan cuba dengan oren dahulu. Ya, oren menunjukkan bacaan di atas neraca tuas. Seterusnya, kita cuba dengan apple.
Nampak tak pelapa jising apple tersebut? Ya, yang mempunyai jising lebih kurang 300 gram atau bersamaan dengan 0.3 kilogram di atas penimbang atau neraca tuas. Sekarang cikgu akan cuba dengan beaker. Beaker yang merupakan benda bukan hidup juga menunjukkan jisin. Beaker ini mempunyai 104 gram. Jom kita cuba dengan batu yang cikgu bawa dari sekolah cikgu. Okey, di sini kita dapat melihat batu juga mempunyai jisinnya dengan menunjukkan bacaan di atas penimbang. Perasan tak semua bahan yang cikgu ukur adalah pepecah tadi? Tak kisah ia benda hidup seperti oren atau buah apple atau benda bukan hidup seperti bika dan batu. Murid-murid rasa benda yang wujud dalam keadaan cecair atau gas mempunyai jising atau tidak? Tanpa melekan lagi, jom kita cuba dengan bahan dalam keadaan cecair atau gas. Di sini kita ada air minuman. Mari kita tuang air minuman ke dalam beaker yang kita letakkan di atas penimbang. Ya, air juga menunjukkan jisinya di atas penimbang. Mari kita cuba pula dengan air sangkut. Air sangkut juga menunjukkan bacaannya di atas neraca tuas. Di sini, kita boleh menyimpulkan bahawa semua bahan yang berada dalam keadaan pepecah dan cecair mempunyai jisin. Bagaimana pula dengan gas? Adakah gas juga mempunyai jisinnya? Mari kita teruskan dengan uji kaji seterusnya. Mula-mula, cikgu akan cuba menimbang jisin sebiji belum yang tidak mempunyai udara dalamnya. Okay, belum yang tidak mempunyai udara mempunyai jisin 2.66 gram. Sekarang kita akan cuba mengukur jisin sebiji belum yang berisi udara. Belum yang berisi udara mempunyai jisin 2.94 gram. Nampak tak jisin belum yang berisi dengan udara lebih berbanding dengan jisin belum yang tidak berisi dengan udara? Di sini yang menunjukkan udara juga mempunyai jisin. Sekarang kita cuba pula dengan satu uji kaji yang lain. Di sini, dua belum yang lebih kurang sama saiz berisi dengan udara dan diseimbangkan di atas suatu rok. Sekarang cikgu akan cuba cucuk belum di bahagian belum yang ditampau dengan pita selofan. Ya, belum yang dicucuk dengan jarum peniti kehilangan jisinnya dan seterusnya terangkat ke atas berbanding dengan belum yang lebih besar.
di sini kita dapat menyimpulkan bahawa udara juga mempunyai cicit. Ya, kita sudah mencuba uji kaji ke atas beberapa benda hidup dan benda bukan hidup yang berada dalam keadaan berpecah, cecair dan gas, di mana kesemuanya mempunyai cisim. Kesimpulannya, kebanyakan benda hidup dan benda bukan hidup mempunyai cisim. Jirin yang mempunyai cisim boleh wujud dalam tiga keadaan, iaitu berpecah, cecair dan gas. Sekarang kita akan lihat syarat yang kedua bagi jirin, iaitu memenuhi luang. Mula-mula, cikgu akan tuangkan tepung ke dalam bika. Ya, tepung yang dituang memenuhi luang dalam bika tersebut. Sekarang kita akan cuba dengan air minuman. Ya, air minuman yang dituang juga memenuhi luang dalam bika tersebut. Sekarang cikgu akan cuba meniup balon tersebut. Ya, udara juga memenuhi luang dalam balon yang ditunjukkan. Di sini kita dapat menyimpulkan bahawa kebanyakan benda mempunyai cisim dan juga memenuhi luang. Mari kita renung sekejap. Kebanyakan benda mempunyai cisim dan memenuhi luang. Apa benda yang tidak memenuhi cisim dan tidak memenuhi luang? Cikgu bagi masa 30 saat untuk berfikir tentang soalan ini. Dapat tak murid-murid? Ya, hampir semua benda sama ada benda hidup atau benda bukan hidup mempunyai cisim dan memenuhi luang. Benda hidup dan benda bukan hidup ini merupakan jirin. Hanya sekelintir benda yang bukan jirin adalah seperti cahaya, bunyi, daya tarikan graviti, elektrik, daya, tenaga dan lain-lain lagi. Ini kerana benda-benda ini tidak mempunyai cisim dan tidak memenuhi luang. Kesimpulannya, untuk dikategorikan sebagai jirin, benda itu mesti memenuhi dua syarat. Masih ingatkan syarat-syarat tersebut? Yang pertama, mempunyai cisim. Yang kedua, memenuhi luang. Mari kita teruskan standard pembelajaran ketiga, iaitu membezakan sifat fizik dan sifat kimia jirin. Sifat fizik jirin merupakan sifat yang boleh diukur dengan menggunakan lima deria manusia, iaitu melihat, menghidu, merasa, mendengar dan menyentuh, atau boleh diukur dengan menggunakan alat pengukur. Contoh sifat fizik ialah ketumpatan, tekak lebur, tekak didih, keterlarutan, penerbak atau konduktor. Kita boleh mengukur ketumpatan dengan menggunakan bacaan jisim dan isi padu menggunakan penimbang dan alat pengukur isi padu. Begitu juga dengan tekak lebur dan tekak didih yang boleh diukur menggunakan termometer. Keterlarutan boleh diperolehi menggunakan penimbang jisim atau mengukur jisim suatu bahan melalui dalam isi batu secair. Manakala, kekondusian elektrik boleh diukur menggunakan emitter.
Sifat kimia jirim pula disebabkan oleh komposisi kimia bahan tersebut. Selepas tindak balas kimia berlaku, bahan baru yang boleh yang mempunyai komposisi kimia yang berbeza dihasilkan. Contohnya pengaratan besi yang mempunyai karat. Karat mempunyai komposisi kimia yang berlainan. Misalnya, kita boleh menggunakan magnet ke atas besi dan besi tertarik ke atas magnet tersebut. Namun demikian, karat tidak tertarik kepada magnet kerana karat mempunyai komposisi kimia yang berlainan daripada besi. Contoh yang satu lagi, petrol yang mempunyai komposisi kimia hidrokarbon berubah menjadi gas karbon dioksida dan air selepas proses pembakaran, iaitu komposisi hasil karbon dioksida dan air berbeza dengan komposisi kimia bahan asal petrol. Sifat kimia suatu jirim disebabkan oleh komposisi kimia bahan tersebut. Tindak balas kimia akan mengubah komposisi kimia bahan tersebut. Dengan itu, bahan yang mempunyai komposisi kimia yang berbeza akan dihasilkan melalui tindak balas kimia. Sifat fizik pula tidak melibatkan perubahan komposisi kimia. Hanya perubahan keadaan yang berlaku. Contohnya, ais berubah bentuk menjadi air, iaitu perubahan bentuk daripada keadaan pepejal kepada cecair. Tapi komposisi kimia masih sama, iaitu H2O. Mari kita cuba kefahaman kita ke atas sifat fizik dan sifat kimia. Terdapat 6 keadaan di sini. Mula-mula, air mendidih pada 100 darjah Celsius. Ais krim melubur pada suhu tertentu. Kertas terbakar disebabkan oleh api. Sudu besi menjadi panas apabila dimasukkan ke dalam kopi panas. Kunci besi berkarat. Dan akhir sekali ubat melalut di dalam air. Kategorikan kepada sifat fizik atau sifat kimia untuk keadaan-keadaan yang disebut sebentar tadi. Murid-murid diberi masa 30 saat. Dah dapat semua jawapan? Mari kita semak jawapan ni. Ya, air mendidih merupakan sifat fizik kerana air cuba berubah keadaan cecair kepada gas. Komposisi kimia untuk air masih sama. Ais krim yang melebur juga merupakan perubahan sifat fizik kerana cuma berlaku perubahan keadaan pepejal kepada cecair. Kertas yang terbakar berlaku perubahan sifat kimia kerana komposisi kimia kertas sudah berubah daripada bahan asalnya. Sudu besi menjadi panas apabila dimasukkan ke dalam kopi panas. Keadaan ini merupakan perubahan sifat fizik kerana besi merupakan konduktor haba yang baik. Besi masih mempunyai komposisi kimia yang sama, cuma ia menjadi panas akibat pengirapan haba. Kunci yang berkarat telah berubah komposisi kimianya, maka ia merupakan perubahan sifat kimia. Ubat yang melalut merupakan perubahan sifat fizik kerana zarah-zarah ubat hanya mengisi kekosongan antara zarah-zarah molekul air sahaja. Ubat masih mempunyai komposisi kimia yang sama selepas ia larut dalam air.
hanya berlaku perubahan keadaan daripada pepejal kepada keadaan berakuis, iaitu larut dalam air. Jelas tak murid-murid? Cuba murid-murid aplikasikan dalam proses-proses lain yang berada dalam kehidupan seharian kita. Sekiranya murid-murid mempunyai soalan, bolehlah bertanyakan saya di akaun IG peribadi saya sii_dl0525. Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran terakhir kita, iaitu mengelaskan bahan daripada pelbagai ciri. Kita boleh mengelaskan bahan berdasarkan sifat fizik atau sifat bahan kimia tersebut. Sebagai contoh, bahan yang lebih tumpah akan tenggelam, manakala bahan yang kurang tumpah akan terapung. Mari kita cuba dengan suatu uji kaji yang mudah. Di sini, cikgu akan masukkan batu ke dalam air. Ya, batu tenggelam kerana batu lebih tumpah daripada air. Mari kita cuba pula dengan guli, kayu lidi dan gabus. Guli tenggelam kerana guli lebih tumpah daripada air. Manakala kayu lidi dan gabus terapung kerana kayu lidi dan gabus kurang tumpah daripada air. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid, kita cuba menjawab beberapa soalan yang telah cikgu sediakan. Soalan pertama, apakah definisi untuk jirin? Masihkah murid-murid ingat tentang definisi untuk jirin? Ya, jirin adalah semua benda yang mempunyai jisim dan memenuhi luang. Soalan kedua, adakah kopi merupakan jirin? Bagaimana pula dengan bau kopi? Adakah bau kopi merupakan jirin? Kenapa? Ya, kopi dan bau kopi merupakan jirin. Kopi mempunyai jisim dan memenuhi luang. Bau kopi pula merupakan bahan kimia yang meresap di dalam udara. Jadi bau kopi wujud dalam keadaan gas dan ia juga mempunyai jisim dan memenuhi luang. Soalan ketiga, apakah unit untuk jisim? Dan bagaimana kita mengukur jisim? Jisim mempunyai unit dalam kilogram. Kita boleh menggunakan penimbang elektronik atau neraca tuas untuk menimbang jisim. Soalan yang keempat, bagaimanakah kita membuktikan suatu benda itu memenuhi luang? Ya, kita boleh mengukur isi padu bahan tersebut menggunakan alat pengukur seperti pembaris, beaker, silinder pengukat dan lain-lain lagi. Soalan yang seterusnya, berikan 5 contoh benda hidup dan benda bukan hidup yang merupakan jirin. Masa yang diberikan 30 saat. Apakah murid-murid jawapan tersebut? Untuk benda hidup, contoh jirin adalah manusia, singa, pokok bunga, kucing dan pokok padi. Benda bukan hidup pula adalah seperti pasir, batu, meja, kerusi dan bangunan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita kali ini.
Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pembelajaran kita pada hari ini. Dapat semuanya kan? Sekiranya murid-murid ingin bertanya atau mendapat maklumat yang lebih lanjut, boleh ikuti saya di IG peribadi saya iaitu sii_dl0525. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya!